Syarikat pengurusan sisa pepejal e-idaman Sdn Bhd akan melaksana sistem kad imbasan nombor atau kod bar secara berperingkat untuk pembuangan sampah yang diasingkan dari premis di Kedah dan Perlis. Projek pertama di dunia itu memilih dua taman perumahan di Alostar sebagai projek rintis. Ketua Pegawai Eksekutifnya Muhammad Saiful Anwar Zainal berkata kawasan berkenaan ialah Taman Desa Makmur dan Taman Desa Kubang Rotan di Kuala Kedah bakal dilaksanakan mulai Julai ini. Ia akan diperluas ke semua 3,500 taman perumahan di kedua-dua negeri itu. Kod imbasan nombor tersebut akan ditampal di pintu pagar utama setiap premis di taman perumahan berkenaan. Dan apabila collection dibuat, perlu cuma perlu memastikan supaya barang kita semula dimasukkan ke dalam plastik bag. Dan anggota kita akan pergi scan di pagar tu, akan tampal ke terus ke bag. Dan bag itu akan dibawa ke kita punya recovery facility di Tajang. Akan ditimbang dan hasil daripada bayaran itu akan dimasukkan dalam kad dan besok akan boleh digunakan. Beliau berkata demikian pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Kumpulan E-Idaman Sdn Bhd di Wisma E-Idaman di Alostar. Sepanjang Aidilfitri yang lalu, hampir 20% peningkatan janaan sisa daripada 1,800 tan kepada 2,100 tan sehari.